hari ini saya nak share satu cara macam mana kita nak tengok balik WhatsApp yang telah di-delete oleh orang yang kirim dekat kita tu. Okay. Cara dia sangat mudah. Sebelum tu, saya minta tolong kepada semua supaya subscribe saya punya channel, okay? Supaya dapat nanti update terbaru video daripada saya. Okay. Step pertama, caranya senang saja. Pertama, kita pergi dekat Play Store. Okay. Kita pergi dekat Play Store. Recent. Kita tap recent notification. Okay, kita pilih yang atas ni sekali. Ikon yang atas ni. Okay. Okay, yang belum download, anda kena, korang kena download dulu. Okay, ni aku dah download. Okay, kita open. Okay, dia akan berpura macam ni. Mari kita try hantar WhatsApp. Okay, ni contoh handphone orang lain hantar kat korang. Okay, hantar. Contoh aku hantar please. Zack. Aku hantar Zack. Movie. Zack movie. Okay, aku dah tulis. Lepas tu aku hantar. Hantar, okay. Lepas tu yang sini, handphone satu lagi akan dapat notification. Okay. Kan? Okay, tapi kita akan dapat macam ni. Betul. Okay, tapi kalau lepas tu kita tak sempat baca lagi, tapi yang ni akan, dia akan padam. Delete for everyone. Okay. Okay, jadi dia dah delete kan. Jadi kat mesej sini pun, notification pun press telah di delete. Okay. Jadi kita akan penasaran apa yang dia dah delete tu kan. Senang je. Okay, nak tahu macam mana cara nak dapatkan balik mesej tu? Mudah saja. Kita balik pergi ke kita punya app tu. Ni kita buka kita punya recent notification ni. Kat sini dia tulis power delete. Okay, kita klik. Kita klik. Nampak tu? Nampak? Dia akan nampak balik yang ada dia mesej kita. Zack movie. Okay. Walaupun kat sini, kat sini dia dah delete. Okay. Tapi kat sini masih ada lagi Zack movie. Okay. Jadi okay ni, cuba okay, kita buat sekali. Padam. Padam cuma slide ke kanan je. Okay, jadi dia kosong gini, okay? Kosong. Kita cuba lagi, please. Okay, kita terus. Kat sini, kita buka, kita punya WhatsApp. So, okay. Ni, padam dulu. Okay, check. Okay, kita kosong. Dan, sini pun kosong. Kita kasih, kita check. Okay. Chat semua-semua kosong. Okay, aku tulis sini handphone dengan pengirim ni. Kita tulis, okay, kita cuba semula. Hari ini Khamis. Hari ini Khamis. Okay, kita hantar. Okay, yang kat sini kita kena padam. Kita tak boleh baca. Kalau kita dah baca, maksudnya bukan hari sendiri lagi. Okay, kita hantar. Ni kita nampak notification tu kan, WhatsApp ada orang hantar kan. Okey, ada tu, ada orang hantar. Kita padam everyone. Kita padam delete. Ada delete, kita tengok. Oh, ada mesej dah. Ada mesej. Tapi tak ada mesej. Alamak, dia dah padam. Dia hantar apa tu? Okay, jadi kita pergi dekat kita punya ni, recent notification. Kita dekat sini. Okey, bawah this message was delete. Okay, kita tutup tu. Klik sini. Itu nampak tu? Dia ada tulis hari ini, hari Khamis yang dihantar tadi. Nampak? Okay. Sian, terima kasih. Dan jangan lupa subscribe my channel.
my channel. That's it. More of the klik sini, okay? Klik bawah ni. So, ataupun kalau yang tak faham macam mana cara subscribe, macam gini. Nanti bila ada video, video gini. Okay. Ada video macam gini. Bawakan. Bawakan, nanti tak merah sini. Tekan subscribe. Okay, sekian. Terima kasih. Yeah.